Oh, I'm gonna take a two. Cheers. Oh, I'm gonna take a two. Hello, assalamualaikum. Ibu tak ada. Ibu mana? Hah? Ibu sekolah. Kak ibu sekolah. Siapa di rumah? Kak ibu sekolah ya? Abang. Abang tanya abang. Abang tidur. Tidur? Kat bilik. Tidur abang? Dia tidur abang. Macam abang datang. Satu. Ah, dia kejut abang. Cakap ni ada barang Umi. Ni ada barang ibu. Ada barang ibu. Ah, ada barang ibu nak hantar. Barang ibu Iman. Ah, barang ibu. Ni kejut abang dulu cakap. Ni barang nak kena bayar. Kena bayar ke? Kena bayar. Ah, ibu ada order. Kejap. Okey. Bila lagi abang datang? Ada orang call kat telefon je lah. Oh, I'm a ticket too. Hello, assalamualaikum. You are... Okay, ni. Saya jumpa dua. Why don't you speak Malay? Dude, I don't know how to speak Malay. What do you expect? I can teach you? Yeah, sure. Bobby means good. Okay, Bobby means good. That's pretty easy. You are Bobby? Oh, thank you. Oh, my anjing. Anjing, Bobby, anjing. You're my Bobby, anjing. Kelakar sangat dah. Did you go? You run, siang, Mama nangis mana? Ah, nangis mana tu, Mama? Kecil, ada. Mama dia ada. Mana? I nak bawa ke mana? Yang hitam putih ada. Dekor dia duduk kat dalam. Mama, kiri.
punya adik tu. Ni street ada. Mana? Dah kerja kata dekat Sungai Kang dah orang. Lepas tu ke street elok tu. Dia apa? Tak dengar. Dah kerja ke street lalu ke tu? Ke street. Kerja tak tahu kat mana lah. Pernah tempat awak kabar. Lah, dah kerja lepas dari Sungai Kang ke? Lepas dah. Dah kalau lagi lagi lalu tu. Jalan ha. Nah, bagi awak tu pada azam? Saya kena ya lah. Saya nak tunggu azam lu dekat kebun air yang share kebun air. Kebun air. Jauh tu kebun air belakang tu. Ya, dah kajar tu. Ngai ke atas lu tu. Tak apa, kajar tunggu kat Sipang tu lah. Ke mana? Sipang lah. Kain masuk agro apa? Resort tu kan? Kalau jumpa Sipang ke Pasir Mega. Ke Pasir ke apa? Ya, dia tulis Sipang nak masuk. Senyak, dek. Senyak. Kan dia ada tulis Sipang Safilet tu kan? Ada Sipang Pak rasa. Dia tulis ke Pasir Mago. Kalau kajian nak masuk ke Pasir Mago pun boleh. Atau masuk ke Agro Resort pun boleh. Kalau nak mudah. Kalau nak mudah, Agro Resort. Kat mana? Kat Agro Resort. Maknanya lepas pada... Tak filet nak kita Pacu Mego. Aja kita gig ya, tak usah masuk kat Pacu Mego. Gig masuk dekat Ego Resort. Masuk ikut tuan muda. Ya. Sampai tu kat bos patu. Location dah atas sorang empong. Gagal. Dah masuk aja dah siapa lagi eh. Ya. Dah okey ah, jalan jelah. Slow. Okey baik. Okey. Assalamualaikum. Macam MCR ke? MCR ke apa? Eh?